Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du <coughs> Qala al-mu'alif rahimahullahu ta'ala Beberapa pelanggaran syariah yang dilakukan para sufi Dalam perjalanan dan pengembaraannya Ini berdasarkan cerita-cerita yang dinakalkan oleh Imam Ibn Jauzi <coughs> antaranya adalah yang dinakalkan dari Abu Hamzah Al-Khurasani cuma uh, khilaf siapa sebenarnya Abu Hamzah ni depan lagi uh, siapa ni Imam Ibn Jauzi sebut tentang khilaf dia Abu Hamzah Al-Khurasani bercerita pada suatu hari aku melakukan perjalanan untuk menunaikan haji tapi tengok dalam ni dia tak sebut pun menunaikan haji <coughs> tu <Safartu> safaratan ala tawakkul hmm. Sebut gitu je Tak ada sebut tentang haji hmm. Ketika berada di tengah perjalanan Aku terjerembak dalam sumur Maksudnya dia jatuh dalam telaga lah tak. Jiwa mendorong agar berteriak meminta tolong Tetapi aku meyakinkan diri Tidak Demi Allah aku tidak akan meminta tolong Kepada siapa pun Wah. Dia mana nak no. Uh, dia panggil benda uh, senaman untuk tawakal ni eh. dia jatuh hang ni tiba-tiba nak panggil eh minta tolong kang hilang tawakal dia pun diamkan diri saat fikiran itu berlalu tiba-tiba dua orang melintas di pinggir sumur ada dua orang lagi patut kalau dia laung sekejap orang Allah tadi baik sesah tapi eh, dia nak tawakal deh dan tawakal Salah satunya berkata kepada temannya, "Mari kita tutup telaga ini yang terletak di tengah jalan." Oh, jeng, jeng itu. Nah. Tidak lama kemudian keduanya membawa kayu dan tikar. Kalau dalam arak ni dia kata dia cerita uh, dia mari tahu orang ala rasul faqala ana sahih najuzu wa natruku hadhihi albiq fi tariqi sabilah faqala fama nasna qala fa nafsi antah dia bersembang saja mula-mula di di ni tapi ni diringkaskanlah dalam cerita ni. Mana pendek kata dia nak tutup. Nah. Eh. Mai kita tutup uh, semua yang terletak di tengah jalan ini. Tidak lama kemudian keduanya membawa kayu dan tikar. Lalu aku berkumak kami seraya ber, ber, bergumam nak mohonlah pertolongan pada yang lebih dekat denganmu. Mana daripada Allah lah. Daripada kedua orang itu Maka aku tetap diam Hingga keduanya menutup semua tersebut <laughs> Bapa kan eh? sebab tawakal eh? Jadi dia tak minta tolong Padahal kalau dia larung sikit orang tu Tak Tolong lah tapi dia tak boleh gantung dengan manusia Gatung dengan makhluk ni Nak gantung dengan Tuhan ha. Jadi dia mendiamkan diri Kemudian tiba-tiba datang sesuatu Membuka lubang sumur dan menjulurkan kedua kakinya ke bawah oleh kerana dia tawakal tinggi sangat ni, tak. Orang tutup dah telaga ni. Tiba-tiba lepas pada dua orang ni gi dah. Tak. Allah hatta makhluk, bukan oranglah menatang. Allah orang kaki dia, ha. Buka telaga ni Allah kaki dia. Dengan bahasanya dia berseru, eh. Berpeganglah spontang aku berpegangan kepadanya sampai dia mengeluarkan aku dari dalam sumur. Cerita ni kalau kita tengok, Haa kalau bagi pok supi, mak ni hebat gila ni tak? Kalau kita bawa dalam Facebook, setambung akan komen, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Hmm. Tapi cuba kita amati sekejap tak? Okey, dia nak laung suara, dia kata dia takut hilang tawakal. Tak, sebab dia panggil seru orang nak minta tolong. Tiba-tiba bila tak ada orang, mari menatang, olah tangan, olah kaki, dia gigatung, dia, dia bergerak. Ni dia tawakal ke siapa pula ni? Tak, bukan tawakal ke Tuhan, bukan tawakal uh, betul minta tolong orang tapi dengan menatang pula dia tu. Dia menggerakkan tangan dia tu kan? Tak, itu juga dah menghilangkan kali ikut konsep dia dah menghilangkan rasa tawakal dia kepada Tuhan. Tak. Tapi dia berasa oh, ni dia buat ni kerana tawakal dia kepada Allah. Sepontang aku berpegang kepadanya sampai dia mengeluarkan aku dari dalam sumur. Saat aku lihat Ternyata sesuatu itu adalah binatang buas Kemudian seseorang memanggilku Hai Abu Hamzah Bukankah itu baik adanya Kami menyelamatkanmu dari kebinasaan dengan kebinasaan ha. Tapi ini Tapi cerita lah Loh. Tapi cerita-cerita lagu ni Dikira ha, sebagai satu Kesoh pengalaman golongan sufi Setelah keluar dari semua Abu Hamzah bersyair Ini syair dia lah Dalam ni tak ada syair ni motoplek oh, itu. Hmm. Tak ada option sebagaimana syair yang panjang ni hmm. Rasa malu ku padamu mencegah diri ini untuk utarakan inginku minta tolong ke makhluk. Kedekatanku denganmu telah cukupi jiwa ini hingga tak perlu kuungkapkan harapan itu. Ni. Hmm. Engkau melihatku dari kejauhan sampai aku sedar seakan engkau beriku khabar gembira Bahawa engkau pasti selalu melindungiku Aku tahu engkau sadar akan keterasinganku Asing lantaran rasa takutku ini kepadamu Engkau pun sambut aku dengan kasih dan lembut Engkau berjanji hidupkan seorang pecinta Yang mencintaimu sampai mati Dan engkau telah cukupi aku berkatmu Berkat kedekatan diriku denganmu Hingga aku tak perlu ungkapkan harapan atau inginku sendiri ha. Penulis ini Imam Ibn Jawzi kata Kalangan sufi berbeda pendapat ehwal sosok Abu Hamzah ini Yang jatuh ke dalam sumur Abu Abdul Rahman As-Sulami berkata bahawa dia adalah Abu Hamzah Al-Khurasani Sebagaimana dalam nakal dia lah tak. Penganut sufi yang berumur sebaya dengan Al-Junaid Al-Junaid ini juga adalah salah seorang ulama sufi ya. Tetapi menurut riwayat lainnya dia adalah Abu Hamzah Ad-Dimashqi. Anda cerita. Nak? Bak kata orang cerita kan. Tak <laughs> wajib cahaya tapi cerita. Boleh cerita lah. Sedangkan Abu Nu'aim Al-Hafiz menyatakan bahawa dia adalah Abu Hamzah Al-Baghdadi. Mana khilaf lah. Sebab cerita ni dia nakal. Dia orang hari cerita kan. Yang nama aslinya Muhammad bin Ibrahim Al-Khatib menyebut dalam nama Abu Hamzah itu Di dalam tarikhnya Dan dia juga menyebut kisah di atas Maksudnya kisah ni Dia ada masyur Dan kisah-kisah Di kalangan golongan sufi Ada cerita-cerita yang dinakalkan dengan betul Dengan sanak yang betul Antaranya Kita boleh tengok Apa ni uh, Siapa Abdul Qadir Jailani Ibn Taymiyyah sebut Abdul Qadir Jailani ni, ni Kisah-kisah karamah dia ni Cerita-cerita dia mutawati Sampai tahap mutawati Dia punya uh, tak? Susu galau sanak dia tu Maknanya Cerita yang betul lah Tapi ada juga cerita-cerita yang Direka-reka lah <coughs> Cuma pengajaran kita kata Pengajaran daripada cerita tu Siapa pun Abu Hamzah Di dalam kisah tersebut Ini komentar Imam Ibn Jauzid yang jelas dia telah bertindak keliru dia kata menyalahi syariat dengan sikap diamnya membantu hawa nafsunya dengan tidak meminta tolong kepada orang lain adakah terkeluar kita daripada uh, daripada tawakal kita kepada Allah bila kita minta tolong dengan orang dah tak keluar tak itu dia panggil asbab Allah buat kita ni apa-apa saja tindakan yang kita buat ni ada asbab dia tak boleh kita keluar daripada asbab ni Nabi SAW Yang orang kata orang yang paling kuat bertawakal kepada Allah pun Mengambil asbab dia Tak, mengambil asbab hmm. Sudah seharusnya dia berteriak dan mencegah Semua itu ditutup oleh dua orang yang dilihat ha. Macam geng-geng Pergi orang beli juga ni main duduk dalam telaga tak Cobaan, cobaan ni tak? Ha. oleh dua orang yang dilihatnya sebagaimana dia wajib membela diri dari orang yang bermaksud membunuhnya wajib tak wajib kita mempertahankan diri ini nabi sebut man qat qutila duna malihi fahuwa syahid tak dalam hadis nabi kata man qutila duna ardihi fahuwa syahid siapa-siapa yang mati kerana mempertahankan harta dia mana dia tak serah bodoh-bodoh kau orang kalau dia mati kerana mempertahankan harta dia nabi kata tiba-tiba eh, dia ni mati syahid tak no. Kalau dia mati kerana mempertahankan maruah dia Dia ni dia aktifkan mati syahid Mana dia mengambil asbab Tak mempertahankan hak dia Ucapan Abu Hamzah Aku tidak akan meminta tolong kepada siapa pun Sama dengan ucapan Aku tidak akan makan dan minum Imam bin Zabzi syarah bak ni tak. Dia kata dia tak boleh minta tolong dengan siapa pun ni Sama macam ucapan Aku tak boleh makan dan minum Aku serah Tuhan je bona -bona. Tak boleh ke gitu? Mana boleh? Kita kena mengambil asbab. Ini adalah bentuk kebodohan manusia yang mengucapkannya. Oh, Kasar sikit main ucap bodoh-bodoh. Tapi dalam orang ni itu benda yang buat. Sekaligus pelanggaran terhadap hikmah penciptaan dunia. Sungguh Allah Azza wa Jal mencipta segala sesuatu berdasarkan hikmah. Allah mencipta tangan bagi manusia sebagai alat penangkal. Mencipta lidah untuk berbicara. Akal untuk menolak mara bahaya. Dan mendatangkan masalah Pun makanan dan ubat-ubatan Untuk kepentingan manusia tak. Semua benda Allah buat ni Semua ada hikmah dia Dan keperluan untuk kita Tiba-tiba kita tinggal asbab Mana boleh Maka itu siapa yang menolak Menggunakan sesuatu yang sudah Diciptakan untuknya Bererti dia menolak perintah syariah Dan mengabaikan hikmah sang pencipta Tak, tak boleh ya? Sampai tahap tu kalau ada orang bodoh berkata Apakah aku perlu menjaga diri Sementara segala sesuatu telah ditakdirkan <tuh tuh> nah. Kan Allah dah takdirkan begini Allah dah takdir Kalau mu mati Kalau mu uh, kena nyakit Ni takdir Allah dah kan ni Tak Perlu ke jaga diri lah Kena perlu Tak tetap perlu kita kena jaga diri hmm. Sama dengan apa yang difahami oleh Para sahabat ni Bila Nabi sebut Kita ni semua telah ditakdirkan Mana-mana ahli syurga Dah ditakdirkan di ahli syurga Mana-mana ahli neraka Dah ditakdirkan ahli neraka Lalu sahabat tanya Nabi Kalau begitu buat benda kita beramah Tak Kita ikut sahajalah takdir kita Tak Nabi kata Tetap kamu kena beramah Mak Tetap kamu kena beramah sebab setiap orang Allah kamu kepada apa yang Allah takdirkan untuk dia. Tak? Nabi sebut lagu tu. Ha, kalau tak sama belaka, benda segala benda kita dah ikhwak. Serah takdir. Jadilah kita geng kodariah. Tak, ataupun jabariah. Mana ikut takdir saja. Ha, Makan-makan, minum-minum. Tanpa kita benda. Tak. Kalau am. Um, jawabannya. Bagaimana kita tidak harus menjaga diri atas apa yang ditakdirkan tersebut sedangkan Allah berfirman dalam surah Khudu Hidrakum. Nah, ni Allah sendiri sebut, bersiap-siagalah kamu. Bila nak berhadapan musuh ni, Khudu Hidrakum. Hatta kita di syariat ah akan adanya semayan khauf. Adanya semayan khauf ketika perang. Apa apa? Eh? Berdasar ayat ni Khudu hidrakum walaupun nak semayang ke nak apa menyangat tinggal senjata mu ni sebab musuh akan datang tak, akan menentang akan akan, akan memerangimu. Khudhu hidrakum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri bersembunyi di gua. Ni ketika Nabi buat satu tak agenda besar iaitu berhijrah dengan perintah Allah. Kali ikut tawakal ada ayah lah. Dah nusuk aku pergi je tak. Ah ha, langgar je ya gua ni mana. Tetapi Nabi buat tak berdasarkan dan Nabi tidak terkeluar daripada tawakal Alih-alih beliau berkata aku pergi dengan modal tawakal Fisik beliau tetap melakukan segala sebab Dan hati beliau tetap terkait kepada yang maha mencipta Semua sebab ha, Itu benda yang Nabi buat Asas ini kami jelaskan dengan tuntas pada perbahasan sebelumnya Dalam bak tawakal pas Ucapan Abu Hamzah aku dipanggil oleh batin Ini merupakan bisikan jiwa yang bodoh dia kata Yang kebodohan tertanam kuat di sana Sehingga dia mengira inti tawakal ia meninggalkan segala sebab dan upaya Sebab syariat tidak pernah memerintahkan sesuatu yang dilarang Syariat tak pernah suruh kita buat dengan sesuatu benda yang dilarang Sehingga kan dalam perbincangan bab perubatan kita tak boleh berubat dengan benda yang diharamkan Allah Nabi sebut sajalah benda yang Allah haramkan tak akan jadi ubat benda ni Menunjukkan Allah tak perintah kita ni Buat tak Mengambil asbab Benda-benda yang dilarang tak Semua benda asbab yang kita diperintahkan ambil ni Benda yang halal untuk kita Benda yang harus kita buat hmm. Kenapa batin orang itu tak menampak juluran tangan dan malah bergantung padanya lalu dijadikan pegangan ha, bak natang oleh tangan oleh kaki dia pergi pegang pula apa pula dia kata Memangnya apakah perbezaan antara pemberi aku berada di dalam semua dengan perbuatannya yang berpegang pada benda yang menjuru ke arahnya? Tak sama ke dua-dua tu? Dua-dua tu semua bergantung selain pada Allah. Tak mengambil asbab. Tadi orang lalu asbab dia mende kita banyak eh tolong weh. Ambil duk dalam ni yang tutup. Ha. Hanya dengan ucapan. Hak ni nata Allah kaki dia gigat tu. Sama dua-dua tu mengambil asbab belaka. Tak? Tak gatung ke tuhan tu secara mutlak kata secara dengar. Oh gatung ke tuhan ni dia naik dia terbang sendiri. Ha. Tak. Baru dia gatung ke tuhan. Ha. Ni tiba-tiba oh dia kata dengan suara batin dia suruh aku pegang ni. Tak. macam macam kalau kita dengar cerita ni macam hok sebut kisah. Ah siapa? Tok kenali noh jamu pulut duyang ha. Kita dengar tu macam hebat lah tau. Satu orang kata karamah lah. Tapi kalau kita kaji balik. Menda hikmah tu. Ha? buat siapa nak jamu pulut duyang apa kena balik tani siapa. Apa hikmah di sebalik tu. Sebab benda yang Allah buat ni baik mukjizat, Baik karamah ni dia ada hikmah di sebalik dia. Dia ada manfaat agama. Tiba-tiba buat pulut duyang siapa terpaksa balik. Ha, dari garik balik dang Lepas isyak tu dang Buat, buat jamu pulut durian Panah-panah lagi Tanuk ditani Pulut durian Apa hikmah dia Benda manfaat dia Untuk agama Tak Apa tu Jadi Kita kata pelik lah Tak Jangan samakan dengan cerita pelik-pelik uh, apa mukjizat Nabi. Mukjizat Nabi pelik tetapi dia ada hikmah dia. Dia ada manfaat dia yang Allah buat. Tak? Hmm. hmm. Justru tindakan berpegangan kepada sesuatu itu lebih beralasan kerana tindakan dinilai lebih kuat daripada perkataan. Ha, oh, dia dia bahas kot tu, Kita gerak tangan gatung ni lebih kuat lagi benda ni nak banding dengan ucapan je. Tolong eh <tid> no. Ha, tetapi hakikat hati masih gatung ke Tuhan, lebih kuat. Nak banding dengan gig gato tu Maknanya Mengharap kepada sesuatu yang lain tu Loh. Mengapa dia tidak diam saja di dalam semua itu Agar dikeluarkan dari sana tanpa perantara Atau sebab apa-apa pun Loh. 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 Biar dia keluar gitu saja Tanpa gato dengan orang Tanpa minta tolong dengan orang Loh. Jika dia berkata sesuatu yang terjulur itu Diutus Allah kepadaku Maka kami jawab dia kata, eh, hey, ni ni memang oh, kerana tawakal dia lah Allah atur menatang ni benar-benar korek balik telaga ni Allah tak Allah kaki. Allah yang utus. Maka kami jawab. <tuhilah> orang yang melintas di atas sumur itu juga diutus Allah. Ketahuilah lisan yang bisa yang boleh digunakan untuk minta pertolongan itu ciptaannya juga. Ha. ha. Kita kalau kita tengok hari ni lah Orang hok jenis berhibur hujah hari ni Kita tengok sakwa Syukri kita lah Oh kalau dia jawab gini apa ini jawab suti-suti tau. -suti, tak ada tak ada lubang, tak melainkan dia dia bagi jawapan belaka. Ha. Dan memang kita perlu pada orang lagu ni untuk membasmi kebatilan-kebatilan yang tersebar tau. Ha. <tuh> kalau main kita main ikut egel tak apalah buatlah tau. Ha. Kebatilan akan bermaharaja leh. Kita kena ingat benda tu. Kadang-kadang kita kena bertindak kerah juga Bertindak tegas nah, Sebab tanpa tindakan yang tegas Kebatilan ni dia akan dia akan mengatasi Kita ambil sejarah Mekah dah lah Kalau kita perhati Mekah Faham? Mekah ni siapa pengasah dia? Kaabah tu sendiri siapa pengasah dia? Nabi Ibrahim Tak? Kalau kita perhati Hak buat. Hak jubina tu Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail. Dua-dua Nabi. Dialah jubina, dialah jubuak. Sudah-sudah buat dia pula jadi tok imam. Dia yang ngajar. Bang, kita tengok sejarah dia ni. Mak ni hebat benar no, ni Kaabah ni. Bang, hak jubina ju jadi buruh kasar kita panggil sebab tak ada guna pekerja lain. Ni. Dua orang tu je. Dua orang tu lah buat binaan ni. Siapa sudah, siapa siap dia buat. Sudah buat dia pula jadi tak imam Dia yang ngajar situ Nabi Ibu Nabi Ismail Tapi kemuncak dia zaman sebelum kedatangan Nabi SAW Dia berlaku di, di, di depan Kaabah ni sendiri Situlah lubuk syirik Situ lubuk syirik Berapa ratus ekor ada patung berhala situ Ada tiga ratus lebih patung berhala di sekeliling Kaabah Dalam Kaabah lagi Luar keliling lagi Di bukit sofa lagi Di bukit maruah lagi macam mana? Macam mana boleh jadi kontra lagi tu semua? Sedangkan Nabi yang asah. Nabi yang bina Kaabah ni. Ha. Bukan ustaz ni. Eh? Ha. Bukan tu mana Nabi bina. Nabi yang bina. Nabi yang asah. Nabi yang ngajar. Nabi yang seru. Nabi yang ajar. Nabi berakhir yang ajar. Mana asing? Apa yang patut buat? Apa yang tak patut buat? Puan Kaabah. Tiba-tiba jadi bermaharaja lelah kesyirikan. Menguasai situ. Nabi nak pergi ngajar Tauhid pun kena marah. Tak boleh tauliah tu di, di masjid di mahir. Tak. Wa umroh ha. Tak boleh buat umrah pun. Siapa tahap tu? Sebab apa eh? Sebab kebatilan didiamkan. Tak. Sukut. Oh, tak ada orang tegur. Tak apalah. Oh, aku ni dia nak buat. Ha. Orang hasanah je pun. Ha. Ha. Dia start gitu. Dia start. Ha. Pihak mula-mula wa'alik patuh bahala situ. Amru bin Lu'ai. Ni orang pertama wa'alik. Dulu orang Mekah tak kenal syirik. Semua mentauhikan Allah. Wah maksiat lain tu mungkin ada Tapi tak syirik Tetap buat ibadah hanya kepada Allah ha, Ni kakak ni mula-mula start buat Patung Amru, ada patung patung dari pada Syam dia wali. Wali Syeko mula-mula. Dah orang tok lebar wali. Ha, dia ketua agama pada masa tu. Dia start buat. Ha, dan memang galiknya hak ju buat. Benda-benda bidah ni bukan orang lain, Sedap, no, bukan dengan balori. <laughs> bukan, no, ha, bukan buruh kasar, dia biasa ustaz. Ha. Biasa tok lebah juga pala. Tak kira dia dalam agama Yahudi ke, agama Nasara, tok Lebar lah mula-mula buat. Buat benda ni, buat benda ni, buat benda ni menyebabkan orang awak pakai ikut. Dan benda ni kita kata kena ada. Orang macam Imam Ibn Jauzi ni kena ada untuk membasmi sejaga segala kebatilan. Okey. Jadi dia kata Allah cipta Allah juga atau dua orang tadi supaya meminta tolong dengan dia. Jika dia meminta tolong dengan lisan tersebut bererti dia telah menggunakan sebab dan upaya yang telah Allah ciptakan baginya agar digunakan untuk menangkal bahaya yang mungkin menimpa diri. Akan tetapi sebab tersebut tidak mahu dia manfaatkan. Adapun sebaliknya yakni dengan bersikap diam dia sama saja mengabaikan sebab yang Allah ciptakan baginya serta menolak hikmah ilahiyah maka kerana itu dia patut dicela lantaran telah meninggalkan sebab utama yang dapat menyelamatkan hidupnya tersebut sama macam dia bunuh diri tak sama macam dia bunuh diri Duduk, -duduk dalam tu Hmm. Dari Muhammad Al-Murabi Dia bertutur aku biasa Aku biasa mendampingi Muhammad bin Samim Pada suatu hari aku pergi bersamanya Di antara Tikrit dan Mausil eh, ni di Iraq ni Mosul eh. Saat berjalan di tengah gurun pasir, tiba-tiba ada haiwan buas mengaum di dekat kami. Aku ketakutan dan pucat dan ini terlihat jelas di wajahku. Aku pun bergegas melarikan diri namun Muhammad memegangi diriku dan berkata tegas, "Wahai Muammal, tawakal itu hakikatnya di sini, bukan di Masjid Jamek." <laughs> Wah, ah, uh, mampuslah kau ni <laughs> Ah, ha, ni ha, baru nak test uj uji tawakal mu kedok ke Tuhan bila ada pada menata buah. Ah, ha, Gitu ke cara? Tak. Penulis berkata Imam Ibn Jauzi komen cerita ni. Tidak diragukan bahawa pengaruh tawakal akan nampak pada hamba yang bersikap tawakal di saat menghadapi kesulitan. Namun tawakal itu bukan bererti harus menyerahkan diri sendiri pada haiwan buas. Bahkan hal ini tidak boleh dilakukan. Tak. No. Kena lari lah weh Tak tengok Tak tengok, tengok singa ke tengok apa Mari kena lari Dah boleh tawakal lah ha. Sini Kita nak uji tawakal kita kepada Allah ha. <tong> Dari salah seorang Sheikh Sufi Ali Ar-Razi Al ditanya Kenapa kami tidak pernah lihat Lagi melihat engkau bersama Abu Talib Al-Jurjani Ini kisah lain pula Ini kisah lain pula tidak pernah lagi melihat engkau bersama Abu Talib Al-Jurjani Ali Al-Razi pun mengungkapkan Dia pun cerita Kami pernah berpergian bersama Siapa kata ni Ali Al-Razi kata Aku pernah jalan dengan Abu Talib Al-Jurjani Kemudian kami tidur di tempat yang ada haiwan buas Ketika dia melihat aku Ternyata aku tidak boleh tidur Maka dia mengusirku seraya berseru Jangan pernah temani aku lagi setelah ini Apa eh sebab mu tak ada tawakal. <laughs> tak boleh tidur ada menatap buah. Ha. <laughs> Aku menegaskan Abu Talib Al-Jurjani telah bersikap melampau batas kerana ingin mengubah tabiat temannya pada itu di luar kemampuan dan kesanggupan dirinya. Syariah pun tidak menuntut tindakan seperti itu. Musa alaihissalam bahkan tidak sanggup menghadapi kondisi serupa yakni manakala dia melarikan diri dari ular. Nah. ular lagi ni ular Nabi Musa ni yang Allah tukarkan. Tak? Dari tukar dia jadi ular. Guna sikap Nabi Musa masa tu. Ni masa ni dialog dengan Tuhan ni, dialog dengan Allah ni. Lari hamba Allah tu. <tong> Tengok ular sebesar tu semuanya lari. Ya firru minhu. Lah, lari Nabi Musa Adakah Nabi Musa ni tak tawakal. Dak. Ini tabiat ah manusia. Dak. Dia akan menyelamatkan diri daripada mara bahaya <tong> Ini semua disebabkan oleh kebodohan mereka dalam perkara agama syariat Islam. Dari Ahmad bin Ali Al-Wajdi Bahawa dia bercerita Ad-Dinawari Melaksanakan ibadah haji Sebanyak 12 kali Tanpa mengenakan alas kaki Serta tanpa menutup kepala Benda tu juang Dan benda ni kita tengok berlaku Di Yamang Di tempat geng-geng sufi ni Roliknya pelajar-pelajar Dia akan selipar Sedangkan kita tahu Bumi Harimau ni panah Bak apa dia akan selipar ni Ni poin-poin dia Antara poin dia nak ambil berkat sebab tanah ni bumi ni wali-wali jalan. Jadi nak kasih pak. Ada siapa kena nyakit kaki. Habis jadi kudih apa eh? Sebab tak kasih pak. Tolak dok. Ini ke sikap ini ke cara agama. Agama tak pernah ajar kita ni me, dok, menyeksa diri tak dok. Tak dok dalam konsep beragama. Dok satu-satu ibadah tu siapa tahap membinasakan diri kita tak ada agama tak menaja lagi tu. Ni ni oh pergi 12 kali pergi haji tanpa pakai alas kaki tanpa tutup kepala. Faham. Ketika kakinya tertusuk duri, dia mengusap-ngusap kakinya di tanah dan terus berjalan tanpa melihat ke arah luka akibat tusukan duri tadi kerana kebenaran tawakalnya. Penulis berkata, komen Imam Ibnu Jauzi Perhatikanlah bagaimana kebodohan menyelimuti hati orang yang memilikinya Mengarungi padang pasir tanpa mengenakan alas kaki bukanlah wujud ketaatan Tidak tidak boleh dibenarkan kerana ia menyakiti diri sendiri Menyakiti diri Tak Allah melarang benda ni tak? Allah melarang kita sampai tahap menyakiti diri Sama dengan tidak mengenakan penutup kepala Tak Kedekatan seperti apa yang didapatkan dengan cara zalim seperti ini? Adakah ni cara dia mendekatkan diri kepada Allah? Tak. Kita jangan anggap agama kita ni macam Buddha, macam dia tak. Ha? Menyeksa diri tak. Hatta kita puasa pun, ada hak dia, tak ada orang boleh. Wisal diharamkan dalam Islam, bayangkan. Wisal ni maknanya kita sambung puasa, direct. Tanpa buka, tanpa sahur. Dilarang dalam Islam, Nabi larang dia tu. Nabi buat dengan ah, apa ni mendapat Nabi kata aku ni Allah yang beri makan dan Allah yang beri minum tu ke Nabi anda Nabi larang kita wisal tak <tuk> boleh kita buat wisal ni mana kita sambung direct puasa tanpa buka tak malah dibincangkan boleh ke kita nak puasa straight 3 bulan straight tak apa rejak syabang ramadhan Para ulama bincang benda ni walaupun ada yang mengharuskan kita kata tak ada tak ada sandaran daripada nabi perbuatan tu. Nabi tak pernah puasa seterik. Malah ada sahabat yang nak puasa setiap hari nak puasa bukan wisal dia nak puasa setiap hari. Time buka-bukalah, time sahur lah. Tapi nak puasa setiap hari Nabi taklah. Nabi tak wisal sebab dia menzalimi diri. Tak ada walaupun puasa adalah satu ibadah yang besar. Ya Allah kata fa innahu li wa ana ajzi bihi. Pun begitu tak diajar kita puasa sepanjang tahun. Dia panggil siamud dahr, tak ada. Puasa sepanjang tahun ni tak ada dalam syariat. Ada sahabat yang mai temu dengan Nabi, asal dia ni sihat molek. Tiba-tiba tahun depan mai temu dengan aku kering. Nabi kata dah buat apa mau ni? Puasa ya Rasulullah dia kata. Dia sebut Nabi aku puasa. Nabi kata bukan gitu cara dia tak. Puasa atas diri mu ada hak paling-paling tinggi pun kalau nak puasa banyak sekali mana pun, puasa sebagaimana puasa Nabi Daud, puasa selang sehari. Nak. Jadi bagi orang, kita kalau orang tanya nak puasa, Darul Rejab, syabang, Ramadan ni kita kata Rejab dan syabang ni paling banyak boleh puasa pun selang sehari. -tah -tah. Itu lebih baik untuk kita, nak. Hmm. Ketahuilah andai bukan kerana kewajipan membuka kepala selama seseorang berihram nescaya tidak menutup kepala yang menjadi bahagian dari syariat umrah dan haji itu tidak ada ertinya nah ha, oleh kerana situ saja tempat kita tu pun kita boleh wakar ha, boleh boleh berteduh bukan jangan, jangan jadi macam ke syiah ha, syiah tak boleh tutup paling ni tak boleh tutup teguh bah pun kena kerak ha, atak tu dah ha, <tuh> Syed kalau dia giwa haji Mekah ha, Tain ihram dia Bah dia tak boleh hadir atak ha, Tak boleh hadir atak tu Sebab dia ke Tak boleh, tak boleh berteduh tu Tak, kita hanya tak boleh Tak boleh pakai Tak boleh pakai penutup pala Pakai payung tak apa Nah ha. ha. Jadi tu komentar Imam Ibn Jauzi dalam bah. Ada di kalangan sufi yang pergi haji Sapa 12 kali Tak pun tidak di syariat ah. kita kata kita pergi berkali-kali ha, kalau orang tu ada piti sebab banyak mana pun kita kata mana lebih baik daripada dia pergi haji berkali-kali dengan dia taja seorang yang boleh belajar dan pandai agama dia mana lebih baik sebab syariat ah haji ni sekali je tak ha, kewajipan kita ni sampai 12 kali paham Allah ni pergi haji tak ha, ha. ha, kalau kata lebih ada orang yang lebih memerlukan lagi lebih baik dia bagi ke orang lain tak ha untuk melakukan ibadah ataupun menuntut agama siapa pula gerangan yang menyuruh orang itu supaya tidak mengeluarkan duri-duri yang menancak di kakinya ketaatan seperti apa yang boleh ditunjukkan dengan sikap di luar kebiasaan seperti ini jika kakinya membengkokkan duri yang menancak hingga dia meninggal dunia maka inilah bukti bahawa ia telah mencelakakan dirinya sendiri <tuh. <tuh. dosa nah. menzalimi diri sendiri bukankah menggosok-gosokkan kaki ke tanah bahagian usaha untuk menghilangkan sebahagian rasa nyeri lantaran tertusuk duri lalu kenapa dia tidak segera menghilangkan sisa nyeri itu dengan mengeluarkan duri tersebut mana itu mana itu tawakal dari tindakan yang menyalahi akal dan syariah ini bukankah manfaat keduanya adalah untuk mendatangkan kebaikan bagi jiwa serta menangkal bahaya yang boleh mengancam keselamatannya itu benda yang patut dia kena fikir dak atas dasar itulah syariat membolehkan siapa sahaja yang terkena bahaya saat berihram untuk melanggar kesucian ihram itu sendiri yakni dengan memakai pakaian biasa menutupi kepalanya dan setelah itu membayar fidyah tu dalam konsep haji siapa tak tahu dak kalau ada benda-benda yang membahayakan diri boleh langgar pantang larang-pantang larang ihram ha ha, Tetapi Bayar Fidyah Manin dibenarkan masa ni Aku mendengar Abu Ubaid menyatakan Aku boleh mengetahui akal seseorang Iaitu ketika dia menghindari terik matahari Dan berjalan di bawah naungan Sufyan as sauri berkata Siapa yang lapar tapi tidak mahu meminta-minta hingga mati Dia masuk neraka <laughs> ha, Masuk neraka tu ha. Sebab kita perlu tahu? Perlu pada pertolongan, perlu pada bantuan Penulis berkata perhatikanlah perkataan fuqaha yang begitu indah itu Sungguh Allah memberikan kemampuan kepada orang yang lapar untuk berupaya secara lahiriah Jika upaya lahiriah tidak boleh dilakukan dia masih punya kemampuan untuk meminta Ya syarat pertama kita bila kita lapar kita usaha sendiri Dengan tulang pak kerak ni usaha untuk untuk mencari tak, benda yang boleh men, kita suap untuk menguatkan diri Tapi jika tak ada dah kemampuan tu maka kemampuannya minta tolong dengan orang Itu pun dikira kita dah berusaha tak <tuh> manakala dia meninggalkan kemampuan ini dengan tidak mau meminta bererti dia telah melalaikan hak jiwa sesuatu yang merupakan titik pang baginya maknanya kita ni adalah hak milik Allah Allah suruh kita jaga Batang tubuh kita ni bukan milik kita Dia adalah milik Allah yang perlu Kita ambil amanah untuk jaga pelihara dia ha. Sehingga dia pantas mendapat seksanya Oleh kerana tu orang yang mati bunuh diri ni Allah akan seksa Akhir besok tak. Dari Abu Bakar Ad-Dakar eh, Bahawa sebenarnya dia berkata Ketika bertemu ke salah satu perkampungan Arab Aku melihat seorang gadis kecil yang cantik Aku menatapnya Kemudian aku pun mencukil mata yang aku gunakan untuk menatapnya saya cerita kasih selamat ini. Setelah itu aku berkata kepada diri sendiri Orang seperti Musa harusnya menjadi sosok yang melihat kerana Allah semata-mata Boleh ke gitu? Tak, nah, bukan gitu cara nah. Agama kita kalau kita buat maksiat ni bertawabat lah. nah, Aku berkata Perhatikanlah betapa bodoh dan jauhnya orang yang malang ini dari bimbingan syariat Sebab tu kita kata nak beragama ni dia dengan ilmu dia bukan dengan perasaan bukan dengan ha bukan dengan ikut-ikut orang tidak tetapi mesti dengan ilmu apa sahaja amal yang kita nak buat tak termasuk amal kita nak mendekatkan diri kepada Allah nak sucikan jiwa ramai orang terlibat dengan sufi dengan tasawuf ni dia punya poin nak sucikan diri tapi macam mana dia nak sucikan diri tanpa ilmu yang benar tak akan suci diri dia, dia akan jadi karuk dia akan jadi rosak jiwa dia Nak suci ni kita kena dengan ilmu yang sahih dulu Baru kita boleh suci jiwa Nak, Geng-geng tak sahur ni Gitulah hakikat dia yang menyebabkan mereka menyeleweng Mereka terpesong daripada kebenaran Poin utama dia nak sucikan jiwa Tak Hmm Aku berkata perhatikanlah betapa bodoh dan jauhnya orang yang malang ini dari bimbingan syariat kerana jika dia menatap gadis kecil itu secara tidak sengaja, maka dia tidak berdosa. Tak. Dosa apa? Budak cek dia tengok kan. Cuma dia takjub kerana ke comel budak ni. Tak. Lalu nyeri cokeh mata dia. Tidak. Maka dia tidak berdosa. Namun jika itu dikerjakan dengan sengaja, bererti dia telah berbuat dosa kecil. Yang penyesalan sudah cukup untuk menghapusnya. Tak perlu sampai cokeh mata. Ha. Namun si malang ini justru menambah dosa kecil itu dengan dosa besar Buat dosa kecil Nak taubatnya dia buat dosa besar oh. Itu kesilapan Iaitu mencukil mata Dia bahkan tidak bertaubat dari dosa besar itu Mengapa? Kerana dia yakin bahawa tindakan mencukil mata tersebut Sebagai amalan yang boleh mendekatkan diri kepada Allah Nampak tak? Dia Mula kagum Mula-mula buat dosa kecil Tengok budak Wah oh. Kalau tanpa sengaja tak kira dosa. Tapi kalau tengok dengan saya dengan syawak dia kira dosa kecil. Lah. Kira dosa kecil dia buat dosa besar ni cokek mati, menzalimi diri, dosa besar. Dan dosa besar ni dia tak taubat pula okey. Dia berasa ini mendekatkan diri pada Allah. Nampak tak? Bahaya. Sama macam orang buat bidah gitu. Lho. Dia tak akan taubat dari perbuatan bidah dia. Sebab dia anggap perbuatan bidah yang dia buat ni mendekatkan diri kepada Allah. Dia berasa agama yang dia buat ni. Ha? Dia takkan tinggal. Kita kita saya pergi mana-mana masjid surau pun kita sembang benda yang sama je. Tapi tetap dia takkan tinggal. Kita ambil zikir paham bayang, dia takkan tinggal zikir yang dia buat tu. Pak mampu dia takkan tinggal. Kita sebutlah gua ni pun ni zikir yang Nabi buat ni, hok ni lebih afdal, ni lebih sahih. Hmm, dak. Hok ni juga. Siapa nak mati dia akan beramal. Sebab bagi dia ni lah amalan yang menjadi amalan dia. Orang Nabi ni, ya yeah, macam juga Nabi, tapi kita okay, buat ni molek juga, dia kata. Dia kata, no. tak, tak payah kajim dia lain lagi, orang ni baru buat. Kan? Tak, no. jelas, clear, ni zikir orang Nabi buat. Ni, sebutir, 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 ulama susung. No. Tak. Orang ni, hok dia reka lagi. Mari mana macam -macam, lah macam-macam lah, apa dia, tak. Hmm. Tapi hok ni lah, dari Johor, sampai ke Kelantan, sama je. Standard, <laughs> Siapa punya ajaran, lah, tak tahu. <laughs> ...tapi boleh jadi satu... ...orang kata satu silibah yang sama... ...gih masih surah sama je... tak? Jadi ini benda yang bahaya kita kata lah... ...dia tak akan tobat dari perbuatan... ...sebab dia anggap mending mendekatkan diri kepada Allah... ...ini beragama tanpa... ...tanpa orang kata tanpa ilmu... ...sementara itu siapa meyakini larangan... ...sebagai amalan yang mampu mendekatkan diri kepadanya... Bererti dia telah mencapai atau berada pada puncak kekeliruan. Memang keliru gila tahap gila dia ni. Tak? Sebab larangan Allah menzalimi diri, tiba-tiba dijadikan larangan Allah ni untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ha. Mungkin dia mendengar kisah seperti ini dari seorang Bani Israel yang menatap seorang wanita lantas mencukil matanya. Kisah ini tidak bisa dibenarkan tidak boleh dibenarkan atau mungkin mencukil mata kerana menatap yang haram merupakan perkara yang boleh menurut syariat mereka. Ada kisah dalam Bani Israil. Sementara syariat kita Islam mengharamkan perbuatan tersebut. Para sufi seakan menciptakan syariat yang diberi nama tasawuf dan mereka meninggalkan syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seolah bagi mereka ni ada syariat lain. Syariah hak standard hak biasa ada dalam Quran Sunnah ni, ha ni hak untuk orang awam. Hak kita ni lain sikit. kita ni special punya. Seolah gitu Imam Ibn Jauzi kata, bagi mereka ni syariah lain. Kami berlindung kepada Allah dari tipuan iblis. Inilah tal talbis iblis yang benar. Abu Abdul Hussein Ali bin Ahmad Al-Basri, budak milik uh, Syawanah bertutur. Syawanah mengkhabarkan bahawa tetangganya adalah seorang wanita salehah. Suatu hari wanita itu pergi ke pasar Seseorang melihatnya sehingga terpikat Maka dia mengikuti si wanita hingga sampai ke pintu rumahnya Wanita itu kemudian berkata Apa yang kamu inginkan dariku Aku tergoda olehmu Jawabnya Menurutmu apa yang menarik dariku Tanya wanita itu kedua matamu Jawabnya kemudian Wanita itu masuk ke dalam rumah dan mencukil dua matanya Setelah itu dia keluar berdiri di balik pintu dan melempar kedua biji matanya kepada orang itu. Wanita itu lantas berseru, "Ambillah ini, semoga Allah tidak memberkahimu." <laughs> Cabut tu tu mata dia. Penulis Imam Ibn Jauzi komen, "Wahai saudaraku, perhatikanlah bagaimana iblis mempermainkan orang-orang sufi kerana kebodohannya. Laki-laki itu memang sudah berbuat dosa kecil dengan menatap wanita asing." Namun wanita tersebut justru berbuat dosa besar mencukil mata Parahnya dosa yang tidak kecil itu Dia kira sebagai suatu wujud ketaatan Selain itu tidak selayaknya wanita tersebut Berbicara kasar terhadap lelaki Lelaki-lelaki eh, asing ini hmm. Ada kisah yang berbeza, berbeza yang, di, yang dihikayatkan dari kaum sufi Salah satunya yang diriwayatkan dari Zunnun Al-Misri Ini juga ada ada, ada salah seorang ulama sufi yang besar lah. <tuh> Zunnun Al-Misri. Dia menuturkan aku pernah berpapasan dengan seorang wanita di tengah padang pasir. Lalu aku pun mengajaknya berbicara dan dia merespon perkataan perkataanku. Tindakan ini tak boleh dibenarkan dan pasti diingkari oleh wanita yang waras. Hal itu sebagaimana diceritakan Muhammad bin Yaqub Al-Urji. Aku pernah mendengar Zunnun berkata, aku melihat seorang wanita di sekitar wilayah Al-Bajjah. Mana wilayah Al-Bajjah ni? 276. Sebuah kota yang terletak di antara Parsi dan Isfahan eh. Sebagaimana yang dikemukakan Yakut dalam Mu'jamnya eh. Hmm? Bajah Aku kemudian memanggilnya tapi wanita itu malah menanggapi Kaum laki-laki tidak boleh berbicara dengan kaum wanita Andai bukan kerana kamu kurang akal Sudah ku lempar kamu dengan sesuatu Abu Sa'id Al-Kharaz Menuturkan suatu ketika aku mengarungi padang pasir tanpa membawa bekal Sehingga aku kelaparan aku melihat pemukiman dari kejauhan maka aku pun senang kerana sudah sampai di dekatnya namun tiba-tiba aku berfikir bahawa dengan ini aku akan mengadu dan bertawakal kepada selain Allah akhirnya aku bersumpah untuk tidak memasuki pemukiman itu kecuali jika aku dibawa ke sana bukan juga <laughs> ha? tapi tak boleh masuk dengan sendiri aku kemudian menggali satu lubang dan mengubur tubuhku sampai ke batas dada di tengah malam aku mendengar suara yang amat keras, hai para penghuni pemukiman, ada seorang wali Allah yang menahan diri dalam lubang tanah. Hmm. Ha, ha. Ha, ha. Hampirilah dia. Sejumlah orang datang dan mengeluarkan aku dari lubang tersebut lalu mereka membawaku ke pemukiman. Oh. cerita Cerita-cerita ginilah. Sini. Ha. Sini. Ha. Sini. Ha. Sini. Ha. Sini. ha? Tapi cerita-cerita ginilah agak berakhir. Ya. Ha. Setengah-setengah ha, Minta maaf lah setengah-setengah pencerama Dia suka bawa cerita-cerita pelik gini lah Dan menjadi satu Orang kata benda Satu bahang bahang kuliah dia eh, Satu bahang kuliah Kita kira sedih lah lak. ha. Kata-kata mari dari, dari jauh Dari, dari amang mari Tiba-tiba mari cerita Ha mimpi ha je kita kita dengar juga tengok juga kan ada kuliah lagi amang orang amang lagi anak beranak kita yang mari ha. tapi nak boleh ke tunggu kuliah tu bahagian qasidah saja sejam qasidah saya. kita kata, -kata dah bila kuliah ni ha. kuliah ada apa sejam setengah jam lebih kuliah dan kuliah tak ada apa, -apa lain han cerita tentang mimpi cerita tentang masya-Allah sebelum nak boleh ke penceramah mari uh, beri ceramah ni oh awal sebut tentang kehebatan penceramah ni inilah doa mustajab lah macam-macam. Begitu -macam. cara kita kata, cara uh, orang kata muda kita nak menyebar agama ni. Kita kira satu sikap yang wallah alam kita pun pengalaman ngaji di Amang. Dan kita sempat ngaji dengan syekh-syekh yang dikatakan sebagai daripada golongan ahli bait Tapi pokok-pokok -pok ni tak mewar-warkan pun. Baik di Yaman, baik di Sana, baik di Saudi. Saudi tu ramai mana? Tak. Ulama-ulama hadis ni dari kalangan ahli baik, tapi tak penuh dia sebar kau orang aku ni ahli baik. Tak ada. Tapi mari pun ni tak ada poin lain lain kau ni keturunan Nabi, keturunan. keturunan Hot tu yang dimomok Dari sudut ilmu fiqih tu. Dari sudut ilmu fiqih tu. Baik ilmu -ba hadis ke bab -ba apa -ba jenis tu kita dengar. Tapi duk sebar kau ni ahli baik. Pelik kita seolah-olah jadi satu modal untuk benda ni sedangkan di, di dan mereka anggap ahli baik ni pokok dia je di Saudi tak ada wahabi ha. mana ahli baik di Saudi tu nah ha. kau hadisnya ngajak akidahnya tapi tak pernah disebut ni ahli baik tak ada ha. di sana gitu tak. di sana biasanya geng-geng sana ah ni ahli baik dari kalangan al-hasani Bukan Husain, eh, Golongan Hasan, Anak cucu Hasan. Begitu mengajar Kita kenali dia dengan ilmu dia Kita tak kenal dia keturunan Nabi ya. Lepas kenal hebat dia ni Oh kata ini ahli baik eh. ha. Baru Dah tak disebut tak sebut dalam kuliah dan ceramah ni ahli baik Keturunan Nabi tak disebut gitu pun Tak. Kita tahu hanya di luar kuliah gitu saja. Jadi benda-benda gini sedih lah kita tak <coughs> Jadi satu fitnah kepada keluarga Nabi Tak satu fitnah kepada ahli baik <tuh> dimomokkan sebagai ahli baik tapi bawa benda yang bercanggah dengan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu <tuh> alaihi wasallam awal-awal kita sampai Yaman dulu kita dibawa untuk uh, berdialog dengan Habib Hok ni wahai <tuh> fasilah ni mula-mula kita sampai Yaman masa tu bahasa Arab pun jangan kau lagi so, baru sampai dalam tak apa seminggu saja kita duduk Dah dia tahu kita ni banyak nak komen kat tempat apa jangan kubur lah. lah dia jumpa dengan Habib ni, Habib Zaid ni. Dialog dia. Dalam dialog tu kita rakam dialog tu. Kita tegur, kita sebut dia satu antara benda hok kita sebut dia hok kita ingat ah. Uh, mu, pok pokok ni gendang di kubur. Sebab di sana ada satu upacara dia di mana di ainak ke di mana Tanya ziarah kubur tu Tanya dia buat uh, ziarah kubur dia bergendang Mana dia berkosidah kubur sambil bergendang Kita tengok kata Mana benda ni eh? Dia membenarkan benda tu Dia kata tak salah ha. Pertama Dia kata hukum ni harus saja. dia kata gendang ni ha. Gendang di kubur ni harus saja dia kata hukum Pah pula dia kata golongan sufi Gendang ni Bila katok Katok gendang ni mulai Tup Tup di Ayat dia ni ya. Dia kata tub, tub benda maksud ni tub ilallah, tub ilallah. Tub kan dalam bahasa Arab benda maksud. Tabayatu tub, mana bertaubatlah, bertaubatlah tu maksud. Orang sufi dia faham gitu bila kata gendang ni, tub, tub, tub ilallah, tub ilallah dia, dia ha, gitu pula. Tu antara benda yang kita dialog dengan dia. Ah. Ha. Ah ha, hak tulah hak dia bawa hari. Okey. Aku guna menggali ya. okay. Penulis berkata Orang ini telah bersikap Berlebihan terhadap fitrah diri sendiri Bahkan dia menginginkan sesuatu Yang tidak sesuai fitrah atau ya, kerana Itu kerana Fitrah manusia itu adalah Menyukai apa yang disukainya Maka itu tidaklah tercela Ketika orang yang haus ingin minum Dan orang yang lapar ingin makan Ini ralik fitrah yang Allah buat kita Demikian pula tiap orang yang menginginkan Apa yang disukainya kita berlindung kepada Allah dari sikap antusias untuk membuat suatu amalan yang tidak di ha? tidak diajarlah oleh petunjuk ilmu dan akal yang sehat. Mengubur diri hingga tidak dapat menunaikan salat berjemaah adalah suatu tindakan buruk. Dikaji kau tu dak. Ha. ni kita yang kamu ni dah nak semayang ke mana? Bahagian manakah dari amalan ini yang dinilai sebagai wujud mendekatkan diri kepada Allah? Ini termasuk wujud kebodohan. Ha. Ha. Sebab tu benda yang sama kita tegur orang Bila kata buat ziarah Sehingga tinggal semayang Jumaat Benda sabah tak Adakah arahan agama tu Sama macam berbatang ni na. Dia pergi kubur dia, pergi, pergi tanah dia dah Macam mana nak semayang Tak tak, time mana pun buat ni <guluh> Bukankah di luar waktu tak? Ada waktu semayang, ada waktu benda ha. Nah. Jadi ini sikap yang Tidak sepatutnya Penulis berkata, perhatikanlah bagaimana kebodohan telah mempermainkan pemiliknya ini. Sebenarnya orang ini termasuk orang baik. Anda saja dia memiliki ilmu. Tentu dia menyadari bahawa apa yang dilakukan itu merupakan perbuatan yang haram. Dan tidak ada cara yang ampuh bagi iblis untuk mencelakai ahli ibadah dan orang-orang zuhud melebihi kebodohan. Nah, iblis akan guna kita ni akan masuk talbis dia dah akan buat tipu daya kat mana bila kita bodoh dalam bab agama dak kita jahil dengan agama kita maka situlah dia akan dia akan masuk nah. Hmm. dari Ahmad bin Ali bin Al Muhassin dari Abu Ishaq At Tabari dia mengisahkan Ja'far ja Al Khuldi bertutur kepadaku aku pernah wukuf di Arafah sebanyak 56 kali oh. maknanya dia pernah nak kali wajib ingat nah. dan 21 di antaranya sesuai faham sufi Aku iaitu Ahmad bin Ali pun bertanya kepada Abu Ishaq, apa maksud sesuai faham sufi? Abu Ishaq menjawab Al-Khuldi naik ke jembatan Nasiriyah lantas merobek kedua lengan bajunya supaya diketahui bahawa dia tidak membawa bekal apa-apa. Lalu dia membaca talbiah dan berjalan untuk melaksanakan ibadah haji. Hmm. Itu mana 21 kali tu dia buat cara cara golongan sufi penulis berkata hal seperti ini menyalahi syariat kerana Allah pernah berfirman watazawwadu bawalah bekal Allah kata tak hmm. Nabi juga membawa bekal Nabi gi haji eret kambing dari Mekah dari Madinah eret kambing tak ha tidak mungkin dikatakan bahawa seseorang tidak membutuhkan tidak memerlukan apa pun dalam perjalanannya selama berapa bulan macam mana orang jalan tanpa Mana ha, boleh tak bila dia memerlukan makanan namun tidak membawa bekal lalu meninggal maka dia berdosa. Apabila dia meminta-minta kepada orang lain maka cara seperti ini tak sesuai dengan klaim tawakal mereka. Tak. Gi waji tanpa bawa bekal. Tak. Tiba-tiba minta dengan orang. Itu macam mana mutawakal lah. Tak. Hmm. Jika dia menyatakan dirinya diberikan kemurahan serta rezeki tanpa sebab Maka pandangannya bahawa dia berhak mendapatkan pemberian itu merupakan sebuah petaka Seandainya dia mengikuti perintah syariah serta membawa bekal Niscaya hal ini lebih layak baginya dalam keadaan bagaimanapun Kau mana-mana ikut syariah lah lebih selamat tak. Dari Muhammad bin Tahir sekelompok sufi mendatanginya dari Mekah Lantas dia bertanya kepada mereka, siapa yang menemani kalian? Mereka menjawab, jemaah haji dari Yaman. Dia menanggapi, oh Tasawuf, sudah seperti ini. Ataukah sikap tawakalnya sudah hilang? Kalian datang tidak sesuai tarikat dan Tasawuf. Kalian hanya pindah dari jemaah orang Yaman ke jemaah Tanah Suci. Oh. Muhammad, ini tak tawakal, gantung dengan orang. Muhammad bin Tauhid melanjutkan, demi hak orang tercinta dan kaum muda ini merupakan sumpah dengan selain selain nama Allah dan nabi pernah bersabda siapa saja yang bersumpah itu dia sumpahlah ha? dengan apa dengan kaum muda benda dia bersumpah eh? kami berempat pernah meniti jalan ini kami pergi berziarah ke makam nabi tanpa mengencangkan ikatan pelana kami saling berjanji agar tidak melirik makhluk serta tidak bersandar pada sesuatu yang diketahui selama perjalanan ini kemudian kami pun tiba di makam nabi dan tinggal di sana selama 3 hari selama itu tidak ada sesuatu yang diberikan untuk kami maka setelah itu kami keluar dari Madinah sampai tiba di Juhfah dan singgah di sana ketika itu di dekat kami ada sekelompok Arab Badui, mereka lah yang mengirimi kami tepung kami saling menatak dan berkata, andai kita bahagian dari pengikut faham sufi, tidaklah akan ada apa yang, pun yang diberikan untuk kami sampai kami masuk ke Tanah Suci kami makan tepung tadi dengan campuran air Itulah makanan kami Hingga kami memasuki Mekah Itu hmm, tu cerita dia tak Aku berkata Perhatikanlah konsep ini Imam Ibn Jauzi sebut Konsep tawakal mereka dan bagaimana sikap tawakal ini telah menc mencegah mereka untuk membawa bekal yang diperintahkan hingga eh, dia ada satu nyakit. Kita tak temu mungkin kumpulan ni tak. Tapi kumpulan sufi lagu ni ada. Hak jenis jalan nak pergi wajib wak dia tanpa bawa bekal. Tak. No. Kalau Leni ni kok tanpa ambil visa tanpa dia pakai gigi redah bodoh gitu. <laughs> ha dia kata tawakal Allah. Ha. Ha dia mampu dia masuk ni sebab dia pakai dia pakai scan begini. Mu sampai nak tawakal macam mana mu kena scan juga sini tau. Faham? Tak akan boleh tak? Ha boleh lagi Mekah nak masuk Masjidil Haram tu mampu tak boleh tak? Ha. <laughs> Maka dia kata Hingga ia memaksa mereka menerima sedekah orang lain Setelah itu mereka mengira perbuatan ini sebagai suatu tingkatan keimanan Padahal sebenarnya ini merupakan wujud kebodohan akan tingkatan itu sendiri Allah Faham? Itu benda-benda yang disebut kita pun habis sikit lagi dah ha. Di antara keanehan yang ku dengar terkait perjalanan kaum sufi Ini ya kagak dok. Imam Ibn Jauzi bawa pula ke cerita-cerita dia dengar tak Kisah pun-pun ni Kisah yang dinukirkan dari Abu Abdul Rahman As-Sulami Dia menuturkan aku menerima khabar bahawa Abu Shu'aib Al-Muqaffa yang telah 70 kali berhaji dengan berjalan kaki 70 kali tu Dia kan? haji Setiap kali menunaikannya dia berihram untuk umrah dan haji di Sakhrah Baitul Maqdis pergi ke nu, sakrah nu pula ke baik tuan ia pun mengarungi padang pasir tabuk dengan berbekat tawakal pada haji tak akhirnya ia melihat seekor anjing di tengah padang pasir sedang menjulurkan lidah lantaran kehausan. Ia lantas bertanya siapa yang bersedia menukar haji haji dengan seteguk air. Seorang bersedia dan dia memberikan air kepada Abu Shuaib lalu Abu Shuaib memberikan air itu kepada anjing yang kehausan tadi. Setelah itu dia berkata ini lebih baik bagiku daripada ibadah hajiku. Kerana Nabi pernah bersabda fi kulli zati kabidin harra ajrun memberi makan minum setiap makhluk yang memiliki jantung yang hangat itu ada pahalanya. Penulis berkata, kisah seperti ini sengaja aku sebutkan untuk menjauhkan orang berakal dari ilmu serta pemahaman sufi tentang tawakal dan selainnya. Tak, tujuan aku hari ini biar mu faham oleh Memang Ibn Jauzi kata, bab tawakal ni tidak sebagaimana fahaman uh, geng-geng tasawuf geng-geng sufi yang yang menyeleweng ni, nak. Disamping supaya semua pihak mengetahui pelanggaran seperti apa yang mereka lakukan atas perintah syariah Masalah mereka, mereka dakwa dengan syariah tak. Kita hari ini Alhamdulillah lah ada asatizah-asatizah kita yang cuba untuk memperbaiki kesalahan-kesalahan, kesilapan-kesilapan Jadi kita ucap, ha. jadi benda ni kita kira ada hikmah jugalah di sebalik corona ni seperti covid tu timbunya geng-geng reaction ha bang tengok orang awal buat reaction tu uh, ustaz Wan Shukri ya. Um, cuma dia ni buat style panjang ya. Kan. dia ceramah tu dia sebutir <guna> sebutir ceramah orang tu dia tak belaka dia dia perbetulkan belaka kesilapan dan orang-orang ustaz-ustaz yang diperbetulkan ni sepatutnya dia ucap jazakumullahu khairan sebab ada orang yang sayang ke dia memperbetulkan kesilapan-kesilapan dia. Tak. Kita tengok isu Zainul Asri lagu mana. Tak. Alhamdulillah maknanya dengan tegorang dengan cuma orang yang menegur pun gitulah kita harap dengan beradab lah. Tak. Dengan beradab yang baik. Supaya sebab tujuan kita tegur supaya orang perbetulkan kesilapan dia. Hmm. Padahal salah seorang syekh Mereka memerintahkan seseorang musafir Membawa perbekalan sebelum berpergian aduhai bagaimana kiranya praktik wuduk dan salat seorang sufi ketika berpergian tanpa berbekal sama sekali Jika pakaiannya robek dan tidak membawa jarum kiranya apa yang akan dia berbuat ya, Al-Faghani berkata Ibrahim Al-Khawas seorang sufi yang benar-benar murni dalam tawakalnya dia juga amat perhatian atas hal-hal kecil dalam permasalahan ini. Dia tak pernah terpisah dari jarum, benang, kantung kulit tanpa menyimpan air dan gunting. Seseorang kemudian bertanya kepadanya, Wahai Abu Ishaq, mengapa engkau mengumpulkan barang-barang ini? Padahal engkau pernah melarang kami membawa bekal apa pun. Dia menjawab, barang-barang ini tidak membatalkan tawakal. Kerana kita harus melaksanakan sejumlah amalan yang wajib kepada Allah. Sementara orang fakir biasanya hanya punya satu pakaian. Mungkin pakaiannya robek Lantas jika dia tidak membawa jarum dan benang Maka auratnya terlihat Nampak ni baru sufi yang, yang ada ilmu tak? Sehingga solat yang dikerjakannya akan batal Jika dia tidak membawa wadah air Lalu dia bersuci dengan bertayamu Padahal mungkin untuk mendapat air tak? Ha, kalau dia bawa bekal ada air lah, Boleh dia bersuci dengan guna air Maka taharahnya batal jika kamu melihat orang fakir tidak membawa wadah air jarum dan benang maka curigailah solatnya. <laughs> Wah, mu nak sufi tiba-tiba mu dak benda wajib basic pun tak boleh buat. Macam mana tak? Jadi itulah antara kisah-kisah pelanggaran syariat dalam bab dia beranggapan tawakal dia dengan dia berjalan tanpa membawa bekal lalu marilah cerita-cerita macam-macam yang dianggap sebagai karamah dan sebagainya. Tak? Kita kira wali Allah ni ada. Wali-wali ni ada. Macam mana basic wali? Basic seorang wali ni dia melaksanakan kewajipan dia. Itu kita boleh rujuk dalam hadis dalam Arba'in Nawawi. Allah sebut tentang ciri-ciri wali. Tak, Nabi sebut dalam hadis tentang ciri-ciri seorang wali. Pertama dia melaksanakan segala kewajipan agama. Dia buat, dia tak tinggal kewajipan agama. Lepas tu gitu. Dia tambah pula dengan amalan-amalan sunnah.